Sebab itu kaum terdahulu banyak yang musnah. Itu cerita hadis yang ke-9. Hadis yang ke-10, nak berdirah. Hadis yang ke-10 ni, Allah Akbar. Hadis yang menggambarkan tentang syarat doa kita nak diterima. Sahabat-sahabat yang mari Madinah, yang duduk di Madinah dan sebagainya. Syarat doa diterima ni rupanya banyak. Saya ambil bawah saja lah. Cuba tengok tu. Nabi SAW menceritakan tentang Ar-Rajulah, seorang lelaki-lelaki. Yutiru safar, dia berjalan jauh. Maksudnya dia bermusafir jauh. Ash'asa aghbar, dalam keadaan kepala dia, kita nak sebut lah, sa'iru ra'asih. Kita nak terjemahnya. Tunduk. Sa'iru ra'asih, kepala. Dalam keadaan, dalam keadaan kulit kepala dia ni, mutaghayyirul lawn, berubah color. Kita nak sebut jalan jauh ni, kena kita nak terima. Kulit pula kering. Kulit bertukar warna lah, senang-senang terima ni. Dah jalan jauh ni, Mekah. Saya tak boleh. Mula-mula cerah. Jalan tengah pandai nak pula. Dan contoh macam tu lah. Dah jalan jauh ni, maknanya letih. Selalu disebut, Nabi sebut tiga golongan manusia yang doa tak ditolak. Antaranya orang yang musafir. Sebab tu kita mari Madinah ni, Allahu Akbar. Mari musafir ni, doa makbul ni. Tapi rupanya baginda sebut, ada manusia dia mari musafir jauh, angkat tangan ke langit, berdoa. Ni dalil. Qiblat doa, langit. Lepas tu kalau kita berdoa depan makam Rasulullah, buk-buk tu tak, patutnya tak boleh marah. Sebab qiblat doa langit. Lepas tu kita angkat tangan ke langit. Ni dalil. Yang mudhu ila sama. Angkat tangan ke langit. Qiblat semayang, Kaabah lah. Tapi qiblat doa langit. Lepas tu kalau orang meninggal dunia, cuba tengok. Kita nak doa, kita mengadap qiblat ke kita mengadap mayat? Kita tak mengadap qiblat, kita mengadap mayat. Mayat mengadap ke arah qiblat, mengadap ke arah Kaabah, kita mengadap ke arah mayat. Sebab qiblat doa ni langit. Baik. Jadi lelaki-lelaki ni angkat tangan berdoa ke langit. Tapi nak buat macam mana? Nabi sebut, wa mat'amu haram, dia makan benda haram. Wa mashrabu haram, dia minum benda haram. Wa malfasu haram, dia pakai isyarat kepada penggunaan luar daripada sumber yang haram. Dia pakai minyak rambut, tak tahu daripada mana. Dia pakai gincu, tak tahu gincu ada cualai ke tak. Dia pakai pakaian, tak tahu pakaian tu sama ada. Pakaian tu haram zati, memang pakaian tu haram sungguh, sutra dan sebagainya. Ataupun haram arafi, haram yang mendatang. Baju Melayu, halal lah. Tapi beli cara, ambil cara curi. Baju Melayu halal. Tapi ambil cara curi, dia haram arafi, haram yang mendatang. Rupanya bila dapat pakaian seumpama ni, wawadiyah bil haram, perutnya dipenuhi dengan benda yang haram, Allah kata, fa'anna yustajabulah. Macam mana aku nak perkenankan doa orang ni? Lepas tu kita kalau kita berdoa, lepas tu ulama sebut, pastikan. Pasti. Benda macam ni memang kena jaga. Sebab dia akan menjadi penyebab doa kita tersekat. Nak buat jualan ni? Tuhan yang atok. Ha, tu lorak kampung kena terjemah. Tuhan yang tetapkan seumpama ni. Oh, yang biasanya buat lah. Isu ini jaga no. Saja kita kongsi sikit no. Saya pernah ikuti kuliah apa kitab Adabul Mufrad dengan Dr. Mustafa Al-Bura. Dalam banyak perbahasan dia mari tentang isu doa ni lah. Dia bahas tentang isu orang yang bekerja dalam apa bidang syubhah. Siapa-siapa yang bekerja, gaji dia tu dapat daripada sumber syubhah. Contoh, dia kerja Tesco. Dalam Tesco dia duit haram. Contoh, dia kerja driver taksi. Tapi dia kena angkut pelancong-pelancong yang mari waktu malam pergi ke disco. Dia driver saja. Syarikat dia tu dah dibayar oleh orang Mak Saleh tu lah. Mak Saleh tu bayar 300. Apa pergi hantar ke park, kelak malam apa semua. Kemudian saat dia main pukul 3-4 pagi, dia driver ni, dia kena pergi ambil pula Mak Saleh tu. Masuk dalam apa disko, saya nak kuat apa semua tu. Cari balik Mak Saleh yang mabuk tu. Angkat pun dalam apa teksi,
bawa ke hotel. Ha, tolak bawah tu masuk dalam hotel tu, ma'assalamah, jadi baliklah. Ha, dia bahas tentang isu macam ni, pendapatan driver taksi tu macam mana. Dia bahas tu cantik. Bila anak-anak murid dia di bawah, dia kata, Syekh, haram je, haram. Dia kata, betul, kamu kata haram, betul. Tapi aku sebagai orang yang nak mufti ni, aku nak bagi fatwa, takkan aku nak timbai turun haram tanpa memberikan penyelesaian. Jawapan dia tu cantik, dia agak berhikmah lah, dia bagi jawapan lah. Ya. Aku boleh sebut haram, dia kata memang hasil dia tak cantik, tapi takkan aku nak sebut saja tanpa memberikan penyelesaian. Akhirnya dia bagi jawapan macam ni. Jawapan tu cantik, saya pun Allahu Akbar. Menarik jawapan dia. Dia kata kalau siapa-siapa yang berkita dalam bidang syubhah ni, gaji syubhah ni, dia kata yang pertama sekali cari kerja lain. Satu, cari kerja lain. Tapi sementara nak mencari kerja lain tu, insyaAllah nak cari kerja lain bukan dapat sehari dua hari dapat kerja. Kadang sampai 3-4 bulan tak dapat lagi. Dia kata sementara nak dapat pendapatan yang baru, gaji yang baru tu, ataupun kerja yang baru, dia kata selama itu kamu kalau makan, dia kata kalau boleh gunakan cara tehinun, cara hutang. Maksudnya nak beli barang, nak beli makan, nak beli apa, berhutang. Bila kita berhutang, dia kata kita tak bayar lagi, kita hutang dulu, ambil dulu barang, balik makan. Sebab makanan tu jadi darah daging. Kemudian bila dapat gaji hujung bulan, dia kata bayar balik hutang tersebut. Kata anak-anak murid jadi bohongkan, kata Syekh, haram Syekh. Dia kata makanan tersebut kita dah selesai, dah ada jeda lain, kita dapat dengan cara yang halal. Cuma kita bayar duit itu dengan duit syubhah. Kalau ambil duit syubhah tu, dia beli makanan, dia kata makanan tu agak sangkut juga. Buat tu, cara dia nak menyelesaikan masalah. Di samping dia kata mencari pekerjaan yang baru. Itu cara lah, cara dia bagi tu. Wallahu'alam lah, saya ambil macam-macam tu lah. Sebab benda ni dia cukup-cukup terkesan. Sebab tu kalau boleh sahabat-sahabat jaga orang, bakat-bakat jaga lah. Yang mana cari pendapatan cara tak bersih, bersihkan pendapatan. Sahabat-sahabat yang tak bayar zakat, bayar. Bayar lah, jangan tak bayar lah. Ni sekarang ni, siapa yang nak pincin, mesti boleh kena. Sagi hadir belakang tu baca kan. Tak payah ulas, kita ulas awal. Siapa-siapa yang dapat kira WSP, boleh kita minta yang mana kira WSP yang dapat tu 2013, 2014, 2015. Kita minta kalau boleh tolong kira balik. Sebab KWSP sendiri dah keluarkan kenyataan dia melabur di tempat yang tak patuh syariah, ataupun bahasa kampung kita, dia melabur di tempat yang haram. Dia sendiri buat pengakuan. Jadi bila duit yang kita dipotong masuk KWSP tersebut, duit pokok kita boleh makan, tidak ada masalah. Tapi isu-isu dividen lah. Lepas tu kami, saya di Zakat Pulau Pinang, kita kalau orang datang nak kira zakat KWSP, kita akan tanya dulu. Nak kira pokok kan, nak kira semua sekali. Kalau dia orang kata, Ustaz, kami nak kira semua sekali, kita akan bagi cadangan. Kira pokok sudah ke? Tak ada kira lesbi. Tak ada kira lesbi. Tak belajar ni, tak ada kira lesbi lagi. Tapi yang mana yang ayah yang ada di sini, ambil, boleh ambil perhatian isu-isu macam ni. Sebab dia memberi kesan sebenarnya. Al-awlad ala kasbi walidihim. Ni kata-kata Abdullah bin Mas'ud. Anak-anak ni, dia terbentuk dari pendapatan mak ayah. Pendapatan mak ayah elok, anak-anak je elok. Pendapatan mak ayah tak cantik, anak-anak takkan jadi baik. Walaupun hantar mengaji di mana sekalipun, dia takkan jadi elok. Lepas tu kalau boleh, tolong jagalah isu-isu ni. Puan cakap pukul 8-5 minit, suruh kawan puan cakap, contoh. Kita sampai lambat, puan cakap sendiri tak apa. Jangan suruh orang tolong puan cakap. Kan nipu lah. Faham ke sudut cerita? Contoh lah, sekarang tak kenal lagi. 3-4 tahun lagi kenalah pengalaman. Nah, jaga nah. Sebab al-awlad ala kasbi walidihim. Anak-anak dia terbentuk dari hasil pendapatan ibu dan ayah. Selesai. Hadis yang ke-11, menjaga diri daripada perkara yang syubhat. Allahu akbar. Nah, bakal jagalah. Nah, hadis ni saya tak payah ulas banyaklah. Hadis yang ke-12, yang ni cantik.
min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Hadis yang ke-12. Tanda orang Islam bagus ni, orang Islam yang baik ni, dia buat tak peduli perkara-perkara yang tidak menguntungkan akhirat dia. Benda yang tak berfaedah untuk akhirat dia, dia tak peduli. Saya nak terjemah dalam lorak mudah macam ni lah. Orang lelaki-lelaki contoh. Ada sini minat bola? Minat. Minat Malaysia orang ni ke? EPL ni. EPL lah. Kelab lah. Chelsea. Kalau Chelsea tukar lah, dua bawah. Contoh lah. MC. Contoh lah kita nak buat satu pasukan. Minat pasukan nak buat contoh. Ni saya buat contoh simple sudah lah. MC, you know. Minat Manchester City. Okay, nak kena buang lah Pellegrini. Nak mati Guardiola lah. Anak, kita buang aja. Anak pahit susu tu. Kita kalau minat pasukan bola, tak ada masalah. Minat lah. Tidak ada masalah. Tapi jangan sampai satu tahap kita sanggup mengorbankan masa kita terlalu banyak. Harta kita, apa kekuatan kita, tenaga yang Allah bagi. Segala nikmat yang Allah bagi semata-mata untuk benda yang tak bawa manfaat pun untuk akhirat kita. Yang tu yang kita takat minat tak ada masalah. Ni pun habis-habis pekat gambar apa Sergio Aguero dalam rumah. Hak minat Manchester City lah. Hak minat Liverpool dia pun juga klub. Eh, banyak komen lah. Tengok ya bagian sebab tu ni. Bola-bola ni boleh dah sikit. Hak minat-minat Arsenal duk pelekat Mesut Ozil. Pembekat Ramsey, pembekat Oliver Giroud, Yaya Toure Manchester City. Itu contohlah. Tak ada masalah tapi jangan terlalu sangat. Orang perempuan sama juga. Minat filem, minat drama. Takkan minat drama, minatlah. Tapi dengan sampai satu tahap, duduk di mana-mana pun sembang tajuk drama. Duduk sembang tajuk apa? Apa tundukkan pelotok itu. Contoh. Tak tengok sudah lah, tak payahlah buat ulasan di belakang tu. Awak ingat komen? contoh. Takkan tengok. Tengok cerita apa lagi? Hak sebelum cerita tu cerita apa? Apa cinta si wedding planner. Awak ingat komen? Nak buat contoh je. Kata, takkan tengok tak ada masalah. Tapi sampai saya aku habiskan masa, habiskan tenaga, habiskan segala-gala untuk perkara yang tak ada manfaat untuk akhirat. Ini perkara yang ditegah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min husni islamil mar'i, tanda kebaikan keislaman seseorang. Lorak kampung kita terjemah, nak kenal orang Islam tu baik tak baik, dia meninggalkan perkara yang tak berguna, minta maaf, perkara yang tidak mendatangkan faedah untuk akhirat. Sebab tu Imam Nawawi letakkan hadis ni dalam kita hadis 40-nya. Hadis yang cukup-cukup menarik. Hadis yang seterusnya, tanda kesempurnaan iman, kita kena sayang pada orang lain. Hadis yang ke-13. Hadis yang ke-14. Jangan saya tak perlu ulas. Oh, cepat hadis macam ni nampak dia. Hadis yang ke-15, adab Islam. Adab-adab yang ada dalam Islam. Cukup menarik hadis ni. Saya tak perlu ulas. Cakap benda baik ataupun senyap. Hormat jiran, Allahu akbar, hormat tetamu. Baik, satu ilmu kita bagi noh. Kita kalau pergi rumah orang, antara adab yang kita kena jaga, kalau boleh jangan duduk betul-betul depan pintu. Kita kalau pergi rumah orang, jangan duduk betul-betul depan pintu. Kalau boleh pastikan duduk di sebelah kanan atau sebelah kiri. Nak mudah ingat macam nilah, tengok tombol pintu di mana. Kalau tombol sebelah kiri, duduk sebelah kiri. Tombol sebelah kanan, duduk sebelah kanan. Tombol tak ada asal, dia sliding door. Kalau sliding door, tengok kunci sliding door tu di mana. Kunci tu ada sebelah kiri, duduk sebelah kiri. Kunci tu tengah-tengah asal, tengah-tengah. Kalau tengah-tengah, duduklah di kanan ataupun kiri. Jangan duduk betul-betul di tengah-tengah pintu saja. Tak ada lah. Macam tak kira belasah yang nampak dia. Boleh dapat agak noh. InsyaAllah lah tu adab. Tak apalah nanti kita ulas balik. Hadis yang ke-16. Baginda pesan jangan marah. Ada baru 16 hadis ni. Jangan marah. InsyaAllah. Hadis yang ke-17. Isu berkaitan dengan sembelihan.
Nah, yang ni sahabat-sahabat yang di Madinah, kalau boleh tolong study hari ni lah. Berkaitan dengan sembelihan, sembelih bagi elok, di pesanan dalam Islam. Hadis yang ke-8, ke-18, berkaitan dengan siapa-siapa yang melakukan dosa, amalan kebaikan diperlukan selepas melakukan dosa itu. Kerana amalan yang baik, dia akan memadamkan dosa-dosa yang lama. Maksudnya siapa buat dosa, perbanyakkan amal kebaikan selepas daripada itu. Dan berakhlaklah dengan akhlak yang baik pada manusia. Hadis yang ke-19, hadis ini panjang. Cuma kita nak ambil sedikit manfaat saja. Siapa yang jaga Allah, Allah jaga dia. Maksudnya di sini, siapa yang jaga Allah, jaga hukum hakam Allah, Allah pasti memelihara dia. Selesai. Itu hadis yang ke-19. Hadis yang terakhir. Yang ini cantik. Yang nak wajirah. Sebab roh yang kedua saya tak boleh dah nak baca hadisnya. No, saya kita bagi kepada Allah, insyaAllah. Ini barakah. Baginda berpesan, inna mimma adrakan nasu min kalamin nubuwatin ula. Sesungguhnya apa yang diketahui oleh manusia daripada kalam nubuwatin ula, maksud nubuwatin ula tu Nabi Adam. Nah, Syekh Ali Jumaah sebut Nabi Adam. Maksudnya Nabi Adam dah pesan dah kepada pengikut dia. Nabi Adam dah pesan dah kepada anak-anak dia. Nabi-Nabi yang terdahulu semua pesan kepada kaum mereka. Apa yang mereka pesan? Iza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Apa maksud hadis ini? Iza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Dia ada dua maksudnya. Maksud nombor satu macam ni. Iza lam tastahi, apabila kamu tak ada perasaan malu, fasna' ma syi'ta. Kamu akan buat apa yang kamu suka. Itu maksud yang pertama. Kalau kamu dah tak ada rasa malu, kamu akan buat ikut suka ya. Haram, halal, tak peduli. Buat ya. Itu maksud yang pertama. Boleh dapat kan? No? Maksud yang kedua, maksud dia macam ni. Kalau kita orang Pulau Utara cakap macam ni. Kalau tak malu, buat. Ya. Itu maksud yang kedua. Kalau maksud tak malu, buat. Faham tak ayat tu? No? Dia ada beza tadi kan. Ayat yang pertama tadi, kalau kamu dah tak ada perasaan malu, kalau kamu akan buat ikut suka. Itu satu. Makna yang kedua, kalau tak malu buat. Itu dua maksud hadis yang kedua. Mudah-mudahan ada manfaat, mudah-mudahan ada pengajaran insyaAllah. Jadi kita akan sambung hadis 21 sampai 40. Kita akan terus bagi ijazah sahaja. Wallahualam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala musannif rahimahullahu ta'ala bima nafa'na bihi fi darain. Al-hadis al-21. Wa qala an sanna Abi Amr wa qila Abi Amrah Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أهدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم رواه إمام مسلم رحمه الله تعالى الحديث 22 قال عن سيدنا أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلان سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأهللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزيد على ذلك شيئا فأدخل الجنة قال نعم رواه الإمام مسلم رحمه الله تعالى أدخل خواته باريس دفن أدخل الحديث 23 قال عن سيدنا أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله الحمد لله تملان أو تملأ ما بين السماوات والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبائع النفس فبأتقها أو موضوعات رواه إمام مسلم رحمه الله تعالى
الحديث 24 قال عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله عز وجل أنه قال يا عبادي. Jadi kalau hadis kita jumpa dia sebut daripada Nabi SAW ma rawa anillah, yang telah diriwayatkan daripada Allah SWT, itu hadis kursi. Ya. Jadi untuk secara umumnya kepada peserta-peserta umrah, bahawa hadis kursi ini adalah kalam Allah yang tidak termaktub dalam Al-Quran. Kalam Allah tapi tidak termaktub dalam Al-Quran, yang meriwayatkan hadis itu daripada Nabi SAW sendiri. Ya. Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Fala tazalamu ya ibadi kullukum dalun illa man hadaitu. Fastahduni ahdikum. Ya ibadi kullukum ja'un illa man at'antuhu. Fastat'imuni uta'imkum. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautu. Fastaqsuni aqsukum. Ya ibadi innakum tukhti'una billayli wal nahar wa ana aghfiru dhunub aghfiru dhunuba jami'a. Fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum وجنكم كانوا على أفجر قلبي رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط. مخياط إلا كما ينقص المخياط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه إمام مسلم رحمه الله تعالى. حديث 25 قال عن سيدنا أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب أهل الدخول بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقوا بفضول أموالهم. قال أو ليس قد جعل الله لكم ما تصدقون إنا بكل تسبيحة سرقة بريه بكل وكل تكبيرة سرقة وكل تحميدة سرقة وكل تهليلة سرقة وأمر بالمعروف سرقة ونهي عن منكر سرقة وفي بضع أحدكم سرقة. قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ وكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه إمام مسلم رحمه الله تعالى. إن بكل تسبيحة صدقة وكل وكلنا سموته كل
Di atafin. Wa amri dia apa? Inna bi kulli atafin. Wa amrin bi sadaqati bil ma'rufi sadaqatan wa nahi wa nahyin. Inna bi kulli tasbihatin sadaqah. Inna wa kulli takbiratin sadaqah. Wa kulli takbiratin sadaqah. Wa kulli tahmidatin sadaqah. Wa kulli tahmidatin sadaqah. Wa amrin bil ma'rufi sadaqah. Wa nahyin an munkarin sadaqah. Wa fi bid'in ahadikum sadaqah. Dari seperti ada yang bawah tu, wada'aha fil haram akana alaihi wizrun. Betul kan ya? Betul. وقال الحديث الحديث 20 قال عن سنة أبي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامين من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه شخص تعدل بين الاثنين صدقة وتعين الرجل في جابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة وتميت الأذى عن الطريق صدقة رواه إمام البخاري وإمام مسلم رحمه الله تعالى الحديث 27 قال عن سيدنا النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البر حسن الخلق والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن تطلع عليه الناس رواه إمام مسلم رحمه الله تعالى وأن سيدنا وابسة بن معبد رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال جئت تسأل عن البر والإثم قلت نعم قال استفتي قلبك البر ما اطمأنت إليه النفس وأطمأن إليه القلب والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر وإن أفتك الناس وأفتوك حديث حسن رويناه في المسندين الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن الحديث 28 قال عن أبي نجيح العرباد بن سارية رضي الله عن سيدنا أبي نجيح العرباد بن سارية رضي الله عنه قال وعزنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنها موعظة مودع فأوصنا قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد فإن من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومهدثة الأمور فإن كل بدعة ضلالة رواه إمام أبو داود وإمام الترمذي وقال حديث حسن صحيح الحديث 29 قال عن سيدنا معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرني بعملي يدخلني الجنة ويباعدني عن النار قال لقد سألت العظيم وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه فاعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت ثم قال ألا أدلك على أبواب الخير الصوم جنة وصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار وصلاة الرجل من جوف الليل ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعلمون السجدة الآية 16 إلى 17 ثم قال ألا أخبرك برأس الأمر وعموده
والذروة صنامي. قلت بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة والذروة صنامه الجهاد. ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله. قلت بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأخذ بلساني وقال كف عليك هذا. قلت يا نبي الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال ثقلتك أمك وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الإمام الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Yang pertama sekali muka surat 67 baris yang ketiga min jawfi layli. Kalau ada lagi kitab fi muka surat 67 fi jawfi layli. Dia pertama boleh ubah sikitlah. Wassalatu rajuli fi jawfi layli. Kemudian yang kedua muka surat 68 baris yang ketiga juga dia kullihi. Ala ukhbiruka bimilaki dalika kullihi. Bimilaki dalika kullihi. Fi jawfi layli. Fi jawfi layli. Al-hadithu salasu. InsyaAllah kita lagi sikit. Yang terpendek ni. Tadi kita panggang. Lagi 10 hadis ya insyaAllah. 11 hadis lagi. 12. Hadis salasu. قال أنسنا أبي ثعلبة الخشاني جرثومي ناشر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل فرض فرائض فلا تضيعوها وحد حدودا فلا تقتدوها وحرم أشياء فلا تنهكوها وسكت عن أشياء rahmatan lakum ghairan nisyan. Tantahikuha wasakata an asya rahmatan lakum ghairan nisyan fala tabhathu anha. Hadisun hasan rawahu Imam Ad-Darqutni wa ghairuhu rahimahullahu ta'ala. Hadisun hadir wa salasun ansana abil abbas Sahli bin Sa'di Sa'idi radhiyallahu anhu qal ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam dullani ala amali idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas faqala izhad في الدنيا يحبك إزهد وبري بواحد إز إزهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه إمام ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. الحديث الثاني والثلاثون عن سنة أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن رواه الإمام ابن ماجه ودارقطني وهما مسندا ورواه مالك رحمه الله تعالى في الموطأ عن عمر بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا فاسقط أبا سعيد وله طرق يقوي بعضها ببعض. الحديث الثالث والثلاثون قال عن ابن سيدنا ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يقتى الناس بدعواهم لأدعى رجال أموال قوم ودماءهم لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه إمام البيهقي وغيره هكذا وبعضه في صحيحين. الحديث الرابع والثلاثون
عن سيدنا أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان رواه الإمام مسلم رحمه الله تعالى. حديث 35 قال عن سيدنا أبي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تهاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيعوا بعضكم على ولا يبيع Namai. Jangan kamu juga. Ya. Kamu ya be. Wala tapi. Namai kamu. Itu yang bahasa suku ni. Wala ya be pak dukun ala bayin bang. Wa kuna ibadallah ikhwana. Al muslimu akhul muslim. La yazlimuhu wala yakhdulu. Wala yakdibuhu. ولا يحكره التقوى ها هنا ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحكر أخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه الإمام مسلم رحمه الله تعالى. حديث رسول قال عن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال من نفس المؤمنين كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على مأسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العباد والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم الا نزلت عليهم السكينه وغشيتهم الرحمه وحفتهم الملائكه وذكرهم الله في من عنده ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه رواه مسلم بهذا اللفظ. الحديث السابع والثلاثون سلام بعد سيين بعدين بسمه بقدوه السابع والثلاثون قال عن سيدنا ابن عباس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربي ini pun dikursi ya تبارك وتعالى قال إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتبها الله عند عشر حسنات إلى سبع إمئتين تكفي إلى أضعاف كثيرة وإن هم بسيئة فلم يعملها كتب الله عندها حسنة كاملة وإن هم بها فعملها كتب الله سيئة واحدة رواه الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذا الحروف. Jadi hadis ini sedikit ulasan ya. Tentang maha baik Allah Ta'ala, nak niat buat baik, tak buat, diberikan pahala. Bila niat buat baik dan kita buat, maka digandakan pahala. Ya, dengan pahala yang sempurna. Dan digandakan dengan 10 kali ganda hingga 700 kali ganda. Niat buat jahat, tak jadi buat, dituliskan pahala. Niat buat jahat, jadi buat,
dicatatkan hanya satu pahala, tak digandakan macam kebaikan. Jadi hadis ni mengingat perkataan yang tentang kejahatan-kejahatan manusia, timbul persoalan, ya, apakah benar digandakan kejahatan kita? Kalau di tanah haram ni digandakan kebaikan, apakah kejahatan juga digandakan? Ya, mudah-mudahan hadis ni menjadi penjelasan tentang maha baik Allah terhadap, nak cerita Allah ni maha baik terhadap hamba ni. Ya, rahmat Allah luar biasa. Sehingga sebab itu disebut dalam hadis Bukhari dan Muslim muttafaqun alaih, bahawa rahmat Allah sentiasa mendahului kemurkaannya. Ya. Al-hadis Samin wa Salasun. Qal an sayyidina Abu Hurairah anhu qal qala Rasulullah sallam inna Allah ta'ala qal man 'ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya aqi bi shay'in hatta ilayya mimma iftaraktu alayhi wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لا أعطينه ولئن استعاذني لا أعيذنه رواه إمام البخاري رحمه الله. حديث ini adalah hadis kursi, definisi kepada, takrif kepada makna kasyaf. Ulama-ulama tasawuf meletakkan hadis ini adalah definisi atau takrif kepada makna kasyaf. Ya, sebab tu Allah sebut hadis ni bahawa aku tidak kasih pada hamba-Ku melakukan ibadah fardu semata-mata, tapi aku kasih kepada hamba-Ku melakukan ibadah fardu yang diiringi dengan sunat. Sayang bila kita tinggal qabliyah ba'diyah walaupun kita solat seorang. Fardu ni sebab apa? Kalau buat sempurna pun Allah belum tentu kasih lagi, sebab terpaksa buat. Nama pun wajib. Nah, yang sunat ni, bayangkan jalan jam sampai-sampai rumah dah pukul 2, kalau kabut nak semain zuhur kat rumah. Agak-agak buat tak sunat qabliyah ba'diyah? Agak-agak azan tak seorang-seorang kat situ? Dalam Sahih Bukhari, Nabi panggil sahabat, Nabi kata azan walaupun seorang. Semayang seorang. Azan, Nabi panggil 3 sahabat azan walaupun kamu buat jamak ke kasar. Bayangkan hari ni kita buang sunnah azan. Siapa bagi otoriti kat kita pun tak tahu. Baru sembahyang seorang kat bilik sembahyang fardu. Pernah sembahyang seorang tak fardu? Azan tak? Sebab itu qabliyah, waktu qomatnya, waktu takbiahnya. Sebab tu Allah kata bila hamba aku boleh buat lagu tu, aku kasih. Bila kasih, dia mari definisi atau takrif maknakan kasyar. Penglihatan aku jadi penglihatan bagi dia, dia akan nampak benda yang orang lain tak nampak. Pendengaran aku jadi pendengaran bagi dia, dia boleh dengar benda orang lain tak dengar. Bila orang yang jaga sembuh-sembuh amalan su sunatnya. Kemudian al-hadis tasya wasalasun. Hadis yang ke-39 kita nak habis dah. Saja sebut ulang-ulang nak habis dah bagi setiap hati. Pasal apa? Orang selalu kalau kuliah panjang macam ni, dia menggelisah. Ni tak nampak gelisah langsung. Lena nak gelisah macam mana? Biasa. Sebelum ustaz sambung sikit lagi 39 ni, ingat satu hadis sahih. Peristiwa sahabat kata, kami duduk, kami solat subuh berjemaah dengan Nabi SAW. Kemudian Nabi naik ke atas mimbarnya, Nabi menyampaikan ilmu, berkhutbah kepada kami sampai masuk waktu zuhur. Dengar duduk. Daripada lepas subuh, kami duduk depan Nabi, Nabi bercakap bagi ilmu kepada kami sampai masuk zuhur. Berhenti sembahyang zuhur dengan Nabi, Nabi naik pula atas khutbah, Nabi bagi ilmu lagi sampai masuk waktu asar. Berhenti sembahyang asar berjemaah, Nabi naik, lepas sembahyang asar berjemaah, Nabi naik atas mimbar, Nabi sebut pula lagi, bagi lagi ilmu sampai masuk maghrib. Agak-agak daripada subuh sampai maghrib, sahabat duduk bagi ilmu depan Nabi. La ilaha illallah. Kita tara ni je, baru tak dapat rasa, tak sampai sejam lagi pun. Sejam lebih. Bayangkan. Dan dalam hujung hadis tu, sahabat kata, barang siapa di antara kami yang paling kuat hafalannya,
maka keambilan yang paling kamu ingatkan apa yang Nabi sampaikan daripada peristiwa-peristiwa akhir zaman. Hadis itu mukadimah dalam kitab 40 hadis tentang akhir zaman yang dikarang Syekh Fahmi Zamzam. Ya, ini kita start ini sikit ini. Pernah tak Pakcik Ayub duduk satu majlis ilmu yang dibaca 40 hadis dengar macam mana ni? Pernah tak sepanjang ayat? Allah pilih. Pesah kata Pakcik Ayub, dia pun hari pun tak pernah. Satu malam langgar 40 hadis pernah? Tak pernah. Saya masa di pondok hadis Ashabus Suffah di Johor, masa saya buka pondok di Johor, kami baca satu malam hadis Sahih Bukhari itu, satu malam kami baca 50 hadis. Satu malam. Yang datang mengaji itu, semua banyak orang berumur. Pondok tu pondok dewasa. Bila duduk mengaji, pakat teriak. Malam mengaji teriak. Pasal apa teriak? Sebab saya sebut dekat mereka, saya kata, tuan-tuan, sepanjang hayat tuan-tuan, tuan-tuan nak duduk pengajian hadis 40 pun tak pernah. Tiba-tiba hari ini tuan-tuan boleh duduk satu malam 50 hadis. Menangis. Sampai hadis yang ke 1600. Sampai hadis yang ke 1600, saya berpindah balik ke Ipoh. 7563 hadis Sahih Bukhari. Tuan-tuan boleh tak langgah ni 40 hadis ni. Oh, syahid tuan-tuan. Hadis Hasan rawahu Ibnu Majah rawahu Imam Ibnu Majah wa Imam Al-Albani wa Tariqi wa ghairuhuma rahimahullahu ta'ala. Hadis Al-Fa'un, hadis yang ke-40. Kalau tak sempat baca dua hadis lagi, kalau mati pun tak apa dah. Lengkap malam ni duduk satu majlis langgah 40 hadis. Wa qala an Ibnu Umar wa qala an Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi فَقَالَ كُنْ فِي الدُّنْيَا كَأَنَّكَ غَرِيبٌ أَوْ عَابِرُ سَبِيلٍ وَكَانَ سَيِّدُنَا إِبْنُ عُمَرَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمَا يَقُولُ إِذَا أَمْسَيْتَ فَلَا تَنْتَظِرِ الصُّبْحَ وَإِذَا أَصْبَحْتَ فَلَا تَنْتَظِرِ الْمَسَاءَ وَخُذْ مِنْ صِحَّتِكَ لِمَرَاضِكَ وَمِنْ حَيَاتِكَ لِمَوْتِكَ رَوَاهُ إِمَامُ الْبُخَارِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى. فَرِينَا ada ambil gambar di belakang tadi. Ambil gambar. Jadi Ustaz Prawas syarah sampai 20 hadis sebab apa? Sebab itu bakal menjadi alasan untuk dia datang lagi sambung hadis yang ke-1 syarah tu pada kalian semua. Faham? Allah susun tengok dah. Faham tak? Al-Hadis Al-Hadi wa Arba'un. قال عن سيدنا أبي محمد أبي عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواء طبعا لما جئت به. حديث صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. مستنى تغلق سكت وتحدث حديث ni sebab apa? Hadis ni lah yang almarhum Tuan Guru Haji Samad Ibrahim baca. Adalah hadis ni hadis yang pertama Ustaz hafal sepanjang hidup masa belajar. Punca dia baca hadis ni pasal apa? Kita tengok makna hadis ni. Tidak sempurna la yu'minu hukum bermakna tidak sempurna iman seseorang kamu. Ya, hatta yakuna hawa'u sehinggalah hawa nafsunya tab'an lima jitu sehinggalah hawa nafsu kamu dapat ikut apa yang aku bawa. Selagi mana nafsu kamu tak boleh ikut apa yang aku bawa, maknanya tak tidak sempurna iman kamu. Masa apa puncanya? Puncanya Ustaz bercinta masa tu dengan girlfriend nama Jamaliah yang Ustazah pun dia ingat nama bekas girlfriend tu. Jadi masa bercinta tu bukan takat bercinta. Dia berjanji nak tunggu. Tunggu nak apa? Tunggu Ustaz nak masuk Minang. Masa dah dekat-dekat masa tu, tiba-tiba masa zaman tu zaman hantar surat pakai postman kan. Surat pos ke rumah. Sampai surat baca
kesimpulan surat tu lupakan saya. Masa saya dah ada orang lain. Bayangkan. Hati ni pun hancur lah. Allah. Masa Tuhan yang tahu. Hanya Tuhan dia yang tahu. Dan. Warkah tanpa suara. Dan. Ha. Daripada ketika duduk menung tu. Bila duduk di masjid. Masa tu tengah duduk mengaji kitab Bisatu Ma'wana wal Mazaharah. Karangan Syabla Ayul Hatat. Rahimahullah Ta'ala pada masa tu. Dan kami dua kali khatam kulit ke kulit dengan almarhum. Kita tu almarhum ni seorang sufi. Jadi dia ni almarhum ni kasyaf. Dia panggil ustaz. Entah ni kenapa dia tanya. Bila tanya kenapa ustaz ni pasal tak ada rahsia dengan dia. Terus cerita. Ya. Dan anak baru dikecewakan oleh seorang perempuan. Dia gelap mengikik dulu. Kuasa dia betul tu kan. Dia gelap mengikik. Lepas tu dia kata, dengar sini dia kata. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u tab'an lima jitubi. Tu ayat dia, hadis dia baca. Ulang balik hafal sekarang dia. Dia pun sebab ustaz pun ulang baca. Jadi dia kata, yang cinta pada wanita tu nafsu. Kecewa tu nafsu. Entah nak ikut siapa dia banyak. Hilang tu hilang perasaan. Menyapah pula kat sempat tu lah tu. Terus gila dekat Ustazah. Ini syarah lain. Ilan. Contoh. Okey. Jadi, itu bunyi hadis ni. Jadi kita ni selagi mana hawa nafsu kita tak boleh ikut apa yang Nabi bawa, laki apa hadis tu. Contoh. Hadis dari Wal Arba'un, hadis yang terakhir pada malam ni, walaupun kitab ni dia tulis 50 hadis. Ya. 50. Ha. Dia tambah 8 lagi ni, belakang. Kita dah 42 dah ikut ya, Mata Arba'in. Qala Ansana Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah SAW yaqul qala Allah Ta'ala ni pada kursi ya. Ya bani Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani وفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة rawahu Imam Tirmizi rahimahullahu taala wa qala hadis hasan sahih. Jadi muslimin muslimat belajar ketemu-temu Allah dirahmati Allah sekalian selesai 42 hadis kita pada malam ni sekali baca. Jadi sebelum saya serahkan kembali kepada Ustaz Fawaz untuk kami berdua akan mengijazahkan sanad kami masing-masing pada kalian. Ya. Jadi catatkan tarikh ijazah, masa pukul berapa, tempat di mana. Ya, catatkan sebab itu akan menjadi tinta kenangan sejarah kita menerima sanad yang satu masa nanti ya ditakdirkan Allah terutama kalian yang bakal para asatizah ini menulis pula, buat pula syarah bagi hadis Matan Arba'in ini di sekurang-kurangnya pada kulitnya tertera nama kalian bila kalian menerima ijazah tersebut. Jadi bila ustaz sebut ya ijazah yang